Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi bersama saya, Farah. Seperti biasa, menu simple lagi dan lagi. Menu hari ini adalah ikan siakap tiga rasa yang super simple. Sebelum tu, jangan lupa sediakan bahan seperti berikut berserta ikannya ya. Menu hari ini tak kalah sedapnya tau. Seperti tiga rasa yang biasa kita buat tu. Sebelum tu, goreng dahulu ikan siakapnya. Terserah kepada anda semua nak goreng seko terus ataupun kerat-kerat seperti saya ni. Terserah juga kepada anda untuk letak garam terlebih dahulu kepada ikan tu ataupun tak nak letak. Tu tak jadi masalah. Tapi kalau saya, saya letak awal-awal dulu garam Ajinomoto dengan kunyit. Dah goreng ikan tu, sekarang kita main tumbuk-tumbuk. Tumbuk semua bahan yang kita dah sedia tadi tu. Yang malas nak tumbuk boleh guna blend. Tak jadi masalah. Tapi kalau tumbuk dia sedap sikit lah. Sedap sikit. Ni asam jawa. Letak sedikit air kat asam jawa tu. Sekarang paratan-tam-tam tibalah masa untuk aksi tumis menumis. Okey, sekarang tumis semua bahan yang kita dah tumbuk tadi tu. Semua sekali, jangan bagi sisa pun, okey? Korang gaul-gaul sikit, bagi semua rata seperti ratanya cinta saya kepada penonton semua. Biarkan seketika, kena masak betul-betul, kalau tidak sakit perut. Masukkan sedikit air ke dalam lesung eh. Kita kaut semua lebihan-lebihan bahan tu. Yang ini jangan lupa gaul pula. Kan hangus pula sambalnya. Dah jadi sambal tiga rasa hangus. Masukkan garam. Masukkan MSG bagi yang guna MSG. Dan jangan lupa gula. Okey, ni poin paling penting sedunia. Letakkan sos cili. Tak kisahlah anggaran korang nak letak berapa. Sebotol ke, dua botol ke, setengah ke. Janji letak. Kalau yang nak letak sos tomato, tak jadi masalah. Boleh je, okey? Kalau nak letak dua-dua, lagi bagus. Jangan pening kepala, okey? Kita yang buat dia. Kita nak letak apa, kita letak. Selagi bahan tu ada, letak je. Korang nak letak apa, letak. Okey, sekarang ni letakkan air asam jawa. Yang kita dah gaul-gaul, yang kita dah letak air tu, kita tuang dalam ni. Lepas tu, gaul-gaul-gaul bagi rata. Gaul lagi, kesimpulannya gaul lah sampai tangan korang lengur. Jangan sampai esok pula. Masukkan ikan. Oh ya guys, masa goreng tu pastikan ikan tu agak garing sikit eh. Kalau tak garing, nanti hancur macam ni. Sekadar tips. Tadaaa! Perasan baru tadi bebel-bebel. Dah siap. Tak payah nenas, tak payah tomato, tak payah bahan lain. Ini sedap. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe. Bye-bye.